Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ni punya video ialah video Clean With Me. And dalam video ni juga ada video DIY I yang separuh siap. Ada yang baru nak buat. Ada yang macam-macam. So, jangan lupa untuk like and subscribe my video. And see you guys next time in my next video. Okay, bye. Pergi Daiso tadi, I macam tak sempat nak buat vlogging pun. I macam segan lah. So I seorang, kalau I macam berdua mungkin I buat. Apa yang I beli dekat Daiso ialah kotak ni. Itu I beli. Yang I beli lagi ialah ni, macam kayu. I ingat macam nak letak my foundation ni dekat sini sebab macam display macam tu lah. I macam fikir macam tu je tapi tak dapat nak bayangkan lagi macam mana final dia. Dia macam calendar punya. Kita just macam isi sendiri. And dia boleh letak gambar tau kat dalam tu. I macam tak tahu dekat nak explain macam mana. Nanti kalau dah siap, I tunjuk kot. Okay, I beli juga ni. Frame. Yang dia dah ada apa, I tahu ni bukan untuk organisation tapi I beli je sebab dia comel. Zeti, tepi. Alah, Zeti ni suka kacau. Okay, lepas tu I beli kotak ni. Pretty Little Things. I rasa comel gila. I nak warna pink sebenarnya tapi warna pink tu kecil. So, I rasa macam tak boleh nak buat apa-apa pun. So, I beli je warna ni. Warna ni pun comel juga kan. Selain tu juga, I beli ialah cat. Kat sini dia tulis Chalk Bot Paint. So, I beli satu warna hitam. And lastly, I beli ni. This one. Ni macam warna rose gold sebab tak I beli. So, macam comel kan. So, that's all. Haul daripada Daiso. I kena tukar baju and pakai baju yang selesa untuk kemas bilik. Crazy, we nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that stuff. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eyes. You really ain't going away without a fight. You can't be reasoned with. We nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that stuff. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that. Haven't I made it?
The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. I got so aggressive. I know we meant all good intentions. So pull me closer. Why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Lepas dah tambah rak tu, I tukar dua frame yang lama ni dengan frame yang baru. Satu frame yang dekat atas flamingo tu, I beli dekat kedai RM2. Yang cactus tu, I beli dekat Daiso. I saja je tukar sebab I nak something new dekat dalam bilik ni. Has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Lepas dah kemas semua barang dah letak dalam kotak and bakul kat sini. I akan start sapu. Siapa ada kucing yang suka menyibuk macam kucing I ni, sila like video ni, okay? Sebab dia ni sangatlah clingy, nak dekat dengan orang je. Lepas tu, I akan cari satu space yang sesuai untuk I letak kotak DIY I. Dalam ni, I letak semua barang-barang DIY. And dalam bakul flamingo tu, dia macam bakul sampah sebenarnya. Tapi, I just letak paper roll and wallpaper semua tu dalam tu. So, dia takkan sepah. Okay, lepas tu, I akan lap dekat bahagian rak-rak ni. Sebab banyak gila habuk. I dah lama tak lap. So, so why don't you just make me in the middle, in the middle. Oh, take a step back for a minute into the kitchen. Floors are wet and taps are still running, dishes are broken. How did we get into this mess? Got so aggressive. I know we meant all good intentions. Hey, another tips nak rumah nampak kemas. Bila korang ada extension macam ni, tak nak nampak dia punya selerat wire semua tu, korang letak dalam kotak yang bertutup macam ni. Korang boleh beli dekat Daiso ke, DIY ke, semua ada. And dia boleh ikut saiz. Okay, next ialah DIY untuk bakul ni. Hari tu buat tapi tak sempat siap sebab tak cukup tali. Sekarang I nak sambung bagi siap. Bakul ni I beli kat kedai RM2 and I just lilit je dengan tali jut dekat bahagian luar, dan dekat dalam I letak kain plain satin warna cream macam tu. Korang boleh letak warna apa yang korang suka. So bakul ni tak adalah nampak macam murah, kan?